Tutorial Customer Details. Tekan butang Customer Details, anda akan dibawa ke halaman My Customer. Tekan butang Register Agent. Ini adalah halaman untuk anda register akaun anak pool. Masukkan maklumat yang diminta. Tandakan kotak terma dan syarat. Tekan butang register as agent. Pendaftaran anda telah berjaya dilakukan. Masukkan email dan password yang telah anda daftar sebentar tadi. Tekan butang login. Ini adalah paparan dashboard akaun anak pool anda. Manakala ini adalah pool logo yang telah anda masukkan sebelum ini. Pergi semula ke akaun mak pool anda, tekan refresh website anda. Maklumat anak pool yang anda daftar sebentar tadi akan keluar di bahagian customer list ini. Tekan butang action, pilih start chat. Anda boleh berbual chatting bersama anak pool anda. Anda juga boleh pilih reset password untuk mengubah kata laluan bagi pihak anak pool anda. Pilih remove agent untuk padam maklumat berkaitan anak pool anda.